Mereka yang beragama Islam akan memulakan ibadah puasa. Namun bagi mereka yang kurang sihat, masih dalam pengawasan doktor dan memerlukan pengambilan ubat, adakah golongan ini boleh berpuasa? Soalan itu saya akan ajukan kepada tetamu di studio tengah hari ini iaitu puan Siti Yazidah Muhammad Farid seorang ahli farmasi daripada Persatuan Farmasi Komuniti Malaysia. Selamat datang ke studio tiga puan Siti. Terima kasih. Teman -teman. Baik terus sahaja kepada persoalan. Adakah yeah. uh, pesakit beragama Islam yang sedang menerima rawatan ini boleh berpuasa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey secara umumnya uh, umat Islam memang diwajibkan berpuasa eh? Kita merujuk pada surah al-Baqarah ayat 183 hingga 184 yang yeah. mana umat Islam diwajibkan berpuasa sebagaimana umat-umat mm -hmm. yang terdahulu. Mm -hmm. Tetapi uh, disambung pula dengan ayat 184 surah al-Baqarah yang menyatakan bahawa sekiranya uh, ada di antara uh, uh, orang tertentu yang sakit atau bermusafir mm -hmm. maka mereka dibolehkan untuk berbuka puasa. a uh, Sesiapa yang tidak terdaya untuk berpuasa langsung, contoh untuk pesakit-pesakit yang sangat lemah, maka mereka tidak perlu mengkaldokkan puasa dan hanya perlu membayar fidyah. Okey. Uh, uh, Penyakit-penyakit yang dihadapi oleh orang awam biasanya terbahagi kepada tiga jenis, yeah. ya? iaitu uh, penyakit yang biasa, penyakit mm -hmm. acute dan penyakit yang kronik. Mm -hmm. Kalau penyakit yang biasa ialah penyakit yang mana dia tak memerlukan apa-apa ubatan, yang mana penyakitnya mungkin uh, sangat ringan dan mm. akan pergi begitu sahaja tanpa memerlukan apa-apa rawatan. Ya. Yeah. Untuk pesakit biasa ni mungkin tidak perlulah sampai mereka perlu berbuka. Mm -hmm. Kalau untuk pesakit yang acute, acute adalah pesakit yang mengalami sakit yang agak kuat tetapi jangka masanya yang agak pendek. Mm -hmm. uh, mungkin mereka memerlukan ubat-ubatan yang mereka perlu makan untuk menghilangkan penyakit semasa dengan yeah. sakit itu. Yeah. Dan yang ketiga ialah penyakit kronik yang mana mm -hmm. Penyakit kronik pula ada dua jenis mm -hmm. iaitu penyakit kronik yang terkawal dan tidak terkawal. Mm -hmm. Yang mana kita bagi contoh penyakit kronik yang mana mm -hmm. macam pesakit jantung, mm -hmm. pesakit strok yang mana memerlukan rawatan perubatan yang berterusan. Mm -hmm. Jadi apakah kategori pesakit yang tidak membolehkan mereka berpuasa? Okay. Uh, kenapa orang sakit uh, digalakkan untuk tidak berpuasa mm -hmm. kerana sekiranya mereka berpuasa juga, Uh, ia akan melambatkan penyembuhan penyakit itu yeah. ataupun memudaratkan badan merekalah mm -hmm. okey jadi uh, antara pesakit-pesakit yang perlu uh, yang dibolehkan untuk berbuka adalah contohnya pesakit lelah atau penyakit pesakit asma yeah. yang memerlukan uh, pam sedutan untuk menghilangkan uh, masalah pernafasan mm -hmm. semasa uh, semasa serangan asma mm -hmm. okey yang kedua adalah pesakit kencing manis yang mana mereka memerlukan uh, uh, apa ni ubat yang mana untuk uh, uh, ma ma maafkan saya pesakit kencing manis yang memerlukan mm -hmm. uh, perlu memakan sesuatu sekiranya mereka mengalami masalah hipoglisemia yeah. okay. yang ketiga ialah pesakit jantung yang mana mereka memerlukan uh, ubat-ubatan yang uh, kerap dan uh, tepat cara pengambilannya mm -hmm. yang keempat ialah pesakit ulser perut ataupun gastrik yang teruk yang mana sampai menyebabkan komplikasi pendarahan mm -hmm. dan yang seterusnya ialah pesakit ciri-ciri yang berterusan mm -hmm. yang mana badan mereka mengalami dehidrasi yang teruk mm -hmm. aa, dan mereka perlu berbuka untuk mengambil ubat-ubatan yang tertentu. Mm -hmm. Jadi saya tambah lagi untuk orang-orang tua yang uzur ya, yeah. orang tua yang uzur aa, ataupun badan mereka sedia lemah dan mereka memang memerlukan rawatan perubatan yang berterusan, mm -hmm. aa, mereka tidak diwajibkan untuk mengkaldokkan balik puasa yang ditinggalkan hanya sekadar untuk membayar fidyah uh -huh. uh, kepada orang miskin ya. Uh -huh. lagi satu adalah perempuan kategori perempuan hamil dan perempuan yang menyusukan anak. Uh -huh. Okey sekiranya mereka bimbang uh, kehamilan dan uh, sekiranya mereka menyusukan anak itu memudaratkan diri sendiri maka mereka wajib mengqada'kan puasa pada hari yang lain. Uh -huh. Tetapi sekiranya mereka uh, takut uh, ataupun bimbang bayi dalam kandungan uh -huh. atau bayi yang disusui itu uh -huh. Uh, mudarat kerana mereka berpuasa hmm. maka mereka perlu menggantikan puasa hmm. dan juga mereka perlu membayar fidyah hmm. Info yang cukup terperinci di uh, dikongsikan oleh okay. puan Siti Yazidah. Uh, pastinya ubat ada pelbagai dos hmm. uh, tetapi uh, penggunaan ubat yang bagaimana tidak membatalkan puasa dan penggunaan ubat yang bagaimana pula boleh membatalkan puasa. Okey, uh, ada dua jenis ya yang membatalkan hmm. dan tak membatalkan. Hmm. Yang ini memang masyarakat kena take note sebab yeah. ada banyak kekeliruan. Tapi uh, masyarakat Malaysia secara umumnya berpegang kepada Mazhab Syafi'iyah. Jadi saya uh, merujuk kepada paduan yang diberikan oleh Hakim lah. Okay. Yeah. So kemudian ubat yang tak membatalkan puasa antara contoh ubat-ubatnya ialah contoh ubat titis mata, okay. ubat titis hidung dan ubat titis telinga dengan syarat ubat titis tu tak sampai masuk ke dalam gegendang telinga. Okay. okay. Itu tak membatalkan. Okay. Yang kedua ialah tablet sublingual. Tablet sublingual ialah tablet yang perlu diambil untuk pesakit jantung untuk mengurangkan simptom semasa serangan jantung yang mana tablet itu perlu diletakkan di bawah lidah tidak perlu ditelan tablet itu akan hilang begitu sahaja di bawah lidah dan akan diserap oleh selalu salur darah di, da di bawah lidah mm -hmm. jadi tak membatalkan puasa okay. okay. yang ketiga ialah semua bentuk suntikan contoh macam suntikan vaksin suntikan penahan sakit pun aa, tidak membatalkan puasa yang keempat ubat jenis sapuan contoh krim atau ointment salap eh, yang mana ia perlu disapu di atas kulit dan ti, uh, tidak melibatkan apa-apa rongga lah, okey okay. yang selebihnya ubat kumur ubat kumur juga tidak membatalkan puasa selagi ia dikumur dan tak ditelan okey uh, yang keenam ubat sembur hidung yang kita panggil nasal spray untuk kes-kes hidung tersumbat yang teruk pada semasa bulan puasa mm -hmm. mereka perlu spray hidung untuk mendapatkan kesan uh, hilang uh, decongestant kita panggil uh, ubat itu masih boleh dipakai dan tidak membatalkan puasa selagi ia tidak disedut terlalu dalam hmm. okey uh, yang terakhir ialah ubat bius setempat ataupun uh, bius paruh... yang mana bius ni adalah untuk memberi kesan kebas di tempat-tempat yang tertentu hmm. nah, ini semua tidak membatalkan puasa hmm. uh, okey ubat yang membatalkan puasa yang ini uh, ada beberapa jenis yang mana yang paling kita biasa ialah ubat biji atau ubat minum. Yang ini memang mm -hmm. direct lah. Kita mm -hmm. masuk ke, uh, dan kita telan memang batal. Mm -hmm. uh, yang seterusnya ialah ubat inhaler. Inhaler ialah ubat sedut untuk pesakit asma. Yang mana bila mereka perlu menggunakan ubat tu ia akan masuk ke rongga. Mm -hmm. Dan ini, uh, Jakim uh, uh, menggariskan ialah ini mm -hmm. membatalkan puasa. Mm -hmm. uh, yang seterusnya ubat peseri. Mm -hmm. Pessary ialah sejenis uh, tablet yang dimasukkan ke dalam vagina wanita yeah. untuk masalah penyakit penyakit tertentu. Yeah. Uh, yang Ini membatalkan ubat yang dimasukkan ke dalam dubur, contohnya macam suppository mm -hmm. yang bentuk peluru tu mm -hmm. untuk uh, menghilangkan sakit demam dan sebagainya. Yeah. Itu membatalkan puasa. Juga termasuk ubat inima yang bentuk air untuk masalah sembelit itu pun membatalkan. Dan yang terakhir sekali ubat bius menyeluruh yang perlu perlunya penggunaan gas itu pun batal. Itu pun membatalkan yeah. puasa. Bagaimana pula dengan masa pengambilan ubat? Okey, masa pengambilan ubat mm -hmm. uh, perlu diubah suai uh, contohnya kalau ubat tu perlu diambil satu hari sekali saja, yeah. uh, contoh kalau ubat tu perlu diambil sebelum makan, yeah. uh, digalakkan untuk ambil ubat tu sebelum bersahur. Ya. Yeah. Okey, kalau ubat tu kena ambil selepas makan, uh, digalakkan diambil selepas a uh, bersahur. Ber Bisa. ataupun selepas buka puasa janji okay. jadi satu hari sekali okay. okay. kalau untuk ubat yang dua kali sehari dia boleh ambil sebelum bersahur atau selepas bersahur mm -hmm. untuk yang ubat selepas makan uh, dia sama ada dikenam ambil selepas buka puasa sebelum makan dia ambil sebelum buka uh, buka puasa tapi sebelum main meal mm -hmm. maknanya untuk untuk ubat yang dia perlu ambil sebelum makan untuk dos yang kedua pada waktu malam dia ambil ubat tu dulu Lepas tu dia minum air, lepas tu dia mungkin pergi solat ke apa, lepas mm -hmm. tu baru dia akan uh, ambil makanan yang utama untuk berbuka. Mm -hmm. Okey, ubat yang untuk penggunaan tiga kali sehari, mm -hmm. dia perlulah mengambil pada semasa berbuka, mm -hmm. semasa sebelum tidur mm -hmm. dan semasa bersahur. Mm -hmm. uh, sebelum dan selepas kita adjust kat situlah, mm -hmm. okey. Uh, dan kalau untuk penggunaan ubat yang empat kali sehari, ini perlu nasihat daripada ahli farmasi hmm. ataupun doktor hmm. kerana ada setengah ubat yang boleh kita convertkan kepada ubat yang tiga kali atau dua kali sehari. Yeah. Dan kalau tak boleh convert, kita mesti minta nasihat lah macam mana daripada doktor. Atau ahli hmm. uh, dan Puan Siti, saya muskil juga uh, uh, sama ada berpuasa ataupun tidak. Uh -huh. Kenapa terdapat arahan pengambilan ubat sebelum atau selepas makan? Okey, uh, untuk pengambilan ubat sebelum makan, dia ada dua sebab eh. Sama ada ubat tu dia boleh mengganggu serapan, dia, uh, diganggu serapannya semasa ada makanan. Okay, contoh ubat, ubat tertentu yang kita ambil dan kita ambil makanan, uh, makanan tu akan mengganggu penyerapan ubat, ubat tu, jadi yeah. so, akan kurangkan uh, kesan. kesan ubat yeah. tu. Okay, mm -hmm. uh, yang kedua, contohnya ubat tu perlu jangka masa tertentu untuk bertindak dengan makanan. Okay, contoh kita ambil ubat tu. Uh, 15 minit hingga 30 minit sebelum makan. Uh, uh -huh. Contoh terdekat macam insulin ya uh -huh. kita ambil kita suntik sebelum makan kerana kita nak uh, ubat tu bertindak dengan makanan yang kita makan untuk uh -huh. menurunkan paras gula. Uh -huh. uh, kalau uh -huh. untuk yang selepas makan biasanya ubat tu untuk mengurangkan iritasi gastrik. Uh -huh. Untuk pesakit pesakit yang sangat sensitif dengan ubat uh -huh. uh, dia ambil ubat selepas makan supaya uh, dikurang masalah gastrik ataupun juga ada setengah ubat contohnya macam antifunggal mm -hmm. dia perlukan makanan untuk penyerapan yang maksimum. Oh, Okey. Baik mungkin ada juga jenis-jenis ubat yang boleh diubah suai dos ataupun pengambilannya uh, apatah lagi di uh, sepanjang bulan puasa. Uh, Okey. lah kalau uh, ubat kencing manis kalau doktor dah bagi certain dos semasa sebelum bulan puasa Okey kemungkinan besar semasa bulan puasa dos dia perlu diubah suai. Uh -huh. kerana sepanjang waktu siang kita berpuasa kita tak ambil makanan. Yeah. So pesakit-pesakit kencing manis ni dia prone untuk dapatkan dapat masalah kurangnya gula dalam darah. Uh -huh. So akan dapat hypoglycemia we call it. Uh -huh. So untuk pesakit macam ni perlu berjumpa doktor untuk nak adjust tu sebelum uh, berpuasa mm -hmm. dan semasa berpuasa dia kena monitor dia punya tahap gula dalam darah mm -hmm. supaya uh, macam contoh insulin ya kalau insulin tu dos yang diberi oleh doktor dia tak tetap. So pesakit mesti mm -hmm. diajar cara dia nak adjust dos tu uh, mm -hmm. semasa disuntik, semasa bersahur ah uh, so mm -hmm. that waktu siang tu dia tak akan mengalami gejala hipoglisemia. Mm -hmm. mm -hmm. Jadi bagaimana sebenarnya untuk mengenal pasti tanda-tanda uh, kurang, gula, kurang dalam gula dalam darah? darah. Ya? Okey. Uh, secara uh, umumnya eh pesakit-pesakit kencing manis kena tahu tanda-tanda ah -tanda, uh, hipoglisemia yeah. ataupun kurangnya gula dalam darah. Mm. Kerana kesan hipoglisemia amat bahaya okay. kerana ia boleh menyebabkan pitam dan seterusnya paling serius akan sebabkan keadaan koma. Okey. Uh, simptom simptom hipoglisemia uh, untuk pesakit kencing manis ialah yang, uh -huh. yang antaranya ialah dia rasa sangat mengantuk dan letih. Okey. Yang kedua, dia akan rasa pening, mudah pitam. Uh -huh. Yang ketiga, dia akan ada mood changes, masalah emosi, tekanan, resah, uh -huh. keliru. Uh, yang keempat ialah dia mengalami masalah uh, peluh yang dingin, peluh yang sejuk. Okey. Mm -hmm. Yang kelima, dia, badan dia menggelitah, mm -hmm. okay, kurangnya gula sangat dalam darah dia. Dan yang terakhir, yang paling obvious, dia rasa sangat lapar. Jadi okay. uh, so, uh, biasanya untuk pesakit kencing manis, mm -hmm. kami sangat galakkan mm -hmm. untuk mereka membeli sendiri-sendiri alat pemomi, pemonitoran gula dalam darah. Okay, yang mana boleh didapati di mana-mana farmasi. Yeah. Okay, supaya mereka boleh alert. bila ada je simptom macam tu, mereka cepat-cepat ambil darah dan cek nak tengok paras gula dia berapa banyak. Jika paras gula itu dah tahap hypo, kita panggil, dia perlu mengambil makanan lah untuk nak tinggikan balik paras gula dalam darah. Mm -hmm. Dan untuk kes macam ini, mereka perlu berbuka. Mm, Okey. Mm. Baik, sebelum kita mengakhiri uh, perkongsian pada tengah hari ini, apa mungkin mm. peringatan paling penting yang perlu diketahui oleh pesakit berkaitan dengan pengambilan ubat semasa berpuasa? Okey, untuk... Uh... Kita kena tahulah ibadah puasa ni bukan untuk memudaratkan badan ya. Yeah. Dia untuk memantapkan kita punya mental, fizikal dan rohani. Mm -hmm. Jadi jangan kita pandang uh, kata kata puasa je penyakit apa mm -hmm. datang ha contohlah. Alright. Lepas tu uh, actually puasa dia secara umum dia bertujuan untuk menjaga kesihatan diri. Tapi untuk orang yang berpenyakit, mm -hmm. mereka perlu alert dengan status kesihatan mereka mm -hmm. dan mereka perlu bersedia untuk berbuka sekiranya perlu. Yeah. Okay. jangan jangan ingat kalau sakit tetap nak teruskan sampai memudaratkan badanlah. Mm -hmm. Okey lepas tu untuk uh, pesakit diabetes ya, sangat digalakkan untuk mereka bersahur pada hujung waktu. Mm -hmm. Maknanya sampai sebelum masuk waktu subuh tu kalau boleh diakhirkan paling akhirlah mm -hmm. kerana mereka perlu alert dengan simptom yang mana siang tu dia orang tak dapat makanan takut mengalami masalah hipoglisemia. Mm -hmm. Kemudian um untuk orang pesakit kecil manis kalau bersahur tu kurangkanlah makanan yang manis. Mm -hmm. Okey Lepas tu uh, kalau takut juga dapat simptom-simptom ni sebelum a uh, tibanya Ramadan yeah. jumpalah doktor yeah. minta nasihat ataupun ahli farmasi bersedia bila-bila masa saja untuk bagi nasihat mm -hmm. tentang simptom-simptom, cara nak rawat uh, dan cara nak cek a uh, glukos dalam darah dan sebagainya. Baik, okay. itu dia tadi perkongsian tips dan juga panduan berguna mengenai pengambilan ubat hmm. uh, semasa berpuasa uh, ya dari Puan Siti Yazidah Mahmud Farid, seorang ahli farmasi dari Persatuan Farmasi Komuniti Pham. Malaysia. Lagi, yeah. uh, kalau jika ada uh, masyarakat masih keliru ya yeah. tentang pengambilan ubat mm -hmm. semasa bulan puasa atau masa-masa yang lain, mm -hmm. boleh juga uh, menghubungi perkhidmatan Pusat Panggilan Farmasi Kebangsaan mm -hmm, ya mm -hmm. National Pharmacy Call Center yeah. NPCC di talian 1800 mm -hmm. 886722 saya ulang 1800 886722 mm -hmm. yang mana pegawai farmasi bertugas bersedia anytime untuk menjawab soalan-soalan daripada masyarakat. Baik terima kasih Puan Siti Yazidah Mahmud Farid sama-sama ahli farmasi Persatuan Farmasi Community Malaysia.